Pesuruhjaya PAS Negeri Sembilan Musaffar Daharun, 60 tahun, meninggal dunia akibat masalah paru-paru di Hospital Jempol hari ini. Anak kedua Allahyarham Najmuddin Rabbani berkata bapanya dibawa ke hospital selepas subuh pagi tadi setelah mengadu sesak nafas. Doktor memaklumkan paru-paru bapanya berair dan bantuan pernafasan diberikan sebelum disahkan meninggal pada pukul 8.12 pagi. Pemergian Ustaz Mustafa Daharun adalah suatu kehilangan yang besar buat PAS Negeri Sembilan. Jasa dan sumbangan beliau terhadap PAS Negeri Sembilan terlalu banyak untuk diperkatakan. Berkat kesabaran beliau dan usaha gigih seluruh jawatan kuasa bangunan, PAS Negeri Sembilan telah berjaya mendapatkan hak milik penuh tanah wakaf ini. Bermula saat itu, seluruh jawatan kuasa tidak henti-henti menjalankan pelbagai aktiviti untuk mengumpul dana bagi membina sebuah bangunan yang ketika itu diberi nama Kompleks Latihan Islam Negeri Sembilan. Kompleks yang bernilai hampir 1.4 juta ringgit ini bakal mengandungi pejabat pengurusan, surau, kantin dan juga gelanggang badminton. Berbekalkan dana yang ada, Ustaz Mustafa Daharun meyakinkan kontraktor Tuan Haji Anwar bin Muhammad Nur untuk menghidupkan kembali proses pembinaan bangunan kompleks yang telah lama terbengkalai. Sejak dari itu, proses pembinaan bangunan ini terus berjalan sehingga hasilnya yang dapat kita lihat pada hari ini. Selain digunakan untuk urusan pentadbiran dan program dalaman parti, kompleks yang berkapasiti 850 orang ini boleh digunakan untuk tujuan ceramah, jamuan korporat dan majlis perkahwinan. Kompleks ini juga akan turut dibuka untuk sewaan orang ramai. Marilah kita terus menyumbang dan berusaha agar amanah dan impian beliau ini akan berjaya disiapkan dengan sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mustafa bin Daharun mendoakan tuan-tuan sehat walafiat dan terus melaksanakan kerja-kerja kebajikan demi mencapai keredaan Allah Subhanahu wa taala. Beramal kerana Allah.